Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Nur Alwani Zafira Khairul dalam 15 Minit MMTV edisi 18 Oktober 2023. Kita mulakan dengan berita utama. Ini sudah tahap gila, mereka sudah hilang peri kemanusiaan. Itu merupakan penegasan yang dikeluarkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mengecam sekeras-kerasnya serangan terbaru Israel ke atas Hospital Al-Ahli Al-Arabi di utara semenanjung Gaza malam tadi. Beliau berkata serangan yang mengorbankan 500 nyawa petugas kesihatan dan pesakit Palestin itu merupakan satu tindakan gila dan keterlaluan oleh pihak Zionis terhadap rakyat Palestin di Gaza. Anwar turut menyatakan kekesalan terhadap sikap bermuka-muka beberapa negara barat yang kononnya cuba membela hak kemanusiaan di Gaza namun tiada tindakan diambil untuk menghentikan keganasan Israel. Dalam pada itu berkenaan status pasukan pengaman negara di bawah misi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu di Lubnan, Anwar menjelaskan keputusan mengekalkan pasukan keamanan di negara itu dibuat bersama Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Tindakan pengumuman yang melanggar undang-undang peperangan itu turut dikecam oleh beberapa negara jiran, Palestin termasuk Jordan dan Mesir serta Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim masih berteka-teki berhubung rombakan kabinet yang setakat ini belum dimutamadkan. Ketika ditanya soal itu selepas hadir ke sebuah program hari ini, Anwar yang juga Menteri Kewangan masih tiada jawapan konkret bila rombakan tersebut akan dilakukan. Ditanya bila ia akan dimutamadkan, beliau hanya memberikan jawapan ringkas. Bila ada calon, nanti saya tanya ke pimpinan parti Kerajaan Perpaduan dahulu. Spekulasi rombakan Kabinet Kerajaan Perpaduan semakin bertiup kencang dengan Anwar dijangka melakukannya selepas selesainya pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Pelangai di Pahang pada 7 Oktober lalu. Rombakan Kabinet perlu dibuat segera bagi mengisi kekosongan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup susulan kematian Datuk Seri Salahuddin Ayub pada 23 Julai lalu. Dalam pada itu, Anwar mahu Ketua Pembangkang Datuk Seri Hamzah Zainuddin mengemukakan bukti yang mendakwa Ahli Parlimen Kuala Kangsar Datuk Iskandar Dizulkarnain Abdul Khalid di Ugut untuk menyokong Kerajaan Perpaduan. Beliau turut mengesahkan beliau belum bertemu dengan Iskandar Zulkarnain namun mengucapkan terima kasih kerana menyokong Kerajaan Perpaduan. Pengasas bersama dan pemegang saham majoriti Mai Elan Sdn Bhd, Goh Wan Hua serta isteri dan anak lelakinya direman 4 hari bagi membantu siasatan. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Seri Ramli Mohamed Yusof berkata, pihaknya telah mendapatkan permohonan reman untuk ketiga-tiga individu terbabit bermula hari ini. Menurutnya, ketiga-tiga mereka ditahan bagi membantu siasatan di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001. Sementara itu, Goh 57 tahun, Niu En Li 55 tahun dan Goh Zihan 26 tahun ditahan di kediaman mereka di Shah Alam semalam. Terdahulu pada 12 Oktober lalu, Mai Elan mengumumkan syarikat itu menggantung operasinya serta merta akibat cabaran kewangan signifikan serta akibat tindakan pelabur dipercayai menarik diri pada saat akhir. Polis sedang mengesan pemandu kereta dan seorang kanak-kanak yang dirempuh sebuah kenderaan utiliti sukan selepas terjatuh dari pintu belakang sebuah kereta ketika membuat pusingan U di kawasan lampu isyarat depan Kota Sri Mutiara Jalan Sultan Yahya Petra semalam. Ketua Polis Kelantan Datuk Muhammad Zaki Harun berkata, berdasarkan video kamera papan pemuka sebuah kereta yang tular mendapati kejadian itu berlaku kira-kira pukul 5.42 petang. Menurutnya, kejadian itu dipercayai berlaku akibat kegagalan pemandu kereta yang dinaiki kanak-kanak tersebut untuk memastikan pintu penumpang sebelah kiri ditutup dengan kemas selain kanak-kanak itu dipercayai tidak memakai tali pinggang keledar. Menurutnya, kes disiasat mengikut Seksyen 43-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Utusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan Eka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catatan kosong,
hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari, semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklaneka utusan.com.my. Kembali lagi. Disyaki mempunyai hubungan sulit dengan isteri rakan sendiri menjadi punca seorang lelaki Rohingya maut ditikam sebanyak 40 kali pada bahagian dada dan perut di kawasan Kebun Jagung di Kampung Melur Lama, Kota Baru semalam. Ketua Polis Kelantan Datuk Muhammad Zaki Harun berkata, dalam kejadian kira-kira pukul 9.30 pagi itu, buruh yang berusia 44 tahun itu meninggal dunia di lokasi kejadian akibat tikaman bertubi-tubi dengan sebilah pisau pemotong sayur. Menurutnya lagi, siasatan mendapati mangsa sebelumnya dipercayai bergaduh dengan suspek yang juga rakan senegaranya di dalam rumah kerana cemburu sebelum mangsa bertindak melarikan diri ke kebun jagung berhampiran kediaman tersebut. Tambahnya, suspek dan isterinya kini telah ditahan reman selama 7 hari bermula hari ini untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh. Pelakon dan penyanyi popular Dayan Trisha tetap bersuara demi membela nasib rakyat Palestin meskipun menyedari tindakannya bakal merisikokan kontrak bersama jenama gegasi antarabangsa. Menerusi hantaran dalam Instagram rasminya, Dayan Trisha Muhammad Nasaruddin berkata, kelantangan berkongsi isu kesengsaraan rakyat Palestin di Gaza lebih utama berbanding memikirkan tawaran yang mungkin terjejas. Aktris berusia 30 tahun itu menegaskan dia akan terus berjuang bagi menyuarakan sokongan terhadap perjuangan rakyat Palestin demi membantu umat Islam di Gaza yang mempertaruhkan nyawa demi tanah air mereka. Dalam hantaran sama, penyanyi penat itu juga mengatakan sudah menyalurkan sebanyak RM20,000 kepada Persatuan Cinta Gaza Malaysia selain menyeru orang ramai untuk turut menyumbang. Selain Dayan, beberapa selebriti lain turut menyuarakan bantahan terhadap Israel seperti Datuk Sri Siti Nurhaliza, Niloufa, Zulin Aziz dan ramai lagi. Kita teruskan ke berita luar negara. Penduduk Purwakarta wilayah Jawa Barat kecoh selepas deretan 5 kubur yang lengkap dengan kain putih dan ditaburi bunga muncul di tepi jalan raya kemarin. Beberapa gambar menunjukkan keadaan kubur-kubur tersebut tular di media sosial sehingga menimbulkan pertanyaan ramai. Ketua Kampung Cinangka Ida Marlina kemudian tampil menjelaskan bahawa kubur-kubur itu adalah palsu yang sengaja dibina bagi memberi amaran kepada penduduk agar tidak membuang sampah merata-rata. Ujarnya, dia penat melihat keadaan jalan yang dipenuhi longgokkan sampah, malah terpaksa membersihkan sampah sarap itu setiap minggu. Namun, niat baiknya itu tidak dipandang kerana masih ada lagi penduduk yang membuang sampah sesuka hati. Katanya, ini merupakan kali kedua dia membina kubur tersebut setelah kali pertama tidak mendapat perhatian di media sosial. Seorang wanita di Indonesia mendakwa bayi yang dikandungnya hilang dalam kandungan selepas dia menumpangkan seorang nenek yang tidak dikenali ketika menunggang motosikal pada waktu maghrib kemarin. Menurut pendedahan wanita tersebut di laman sosial miliknya, sepanjang perjalanan nenek tersebut bertanya pelbagai soalan mengenai kehamilannya termasuk usia kandungan serta jantina bayi. Bagaimanapun, selepas menurunkan nenek tersebut di tepi jalan, warga emas itu hanya diam membisu dan tidak menjawab soalan apabila wanita itu bertanya lokasi rumahnya. Seminggu selepas kejadian tersebut, wanita berkenaan berkata dia mula berasa kandungannya bermasalah, lalu membuat keputusan untuk berjumpa dengan doktor. Dia kemudian terkejut apabila dia beritahu bahawa bayi dalam kandungannya hilang secara tiba-tiba. Disebabkan insiden itu, wanita tersebut berkata dia dimarahi suami dan keluarga yang menyalahkannya atas apa yang berlaku serta tindakannya mengingkari larangan mereka agar tidak keluar pada waktu maghrib. Sementara itu, kisah ini menjadi tular sehingga menerima pelbagai komen daripada netizen. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Merangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari.
Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Segmen Halal Niaga minggu ini. Jika anda peminat makanan autentik Thailand, sudah pasti anda membayangkan keenakan rasa asli sajian istimewa dari negara gajah putih itu. Tidak hairanlah menu seperti tom yum, pulut mangga, pad thai menjadi pilihan utama rakyat di negara ini. Restoran Thai Luck tidak ketinggalan dalam menyajikan menu asli makanan Thailand yang menepati cita rasa peminat makanan tersebut. Beroperasi di Cyberjaya dan Taman Desa, Thai Luck menggunakan khidmat chef dan bahan asli dari Thailand serta merupakan penerima anugerah Thai Salad 2022 bagi kategori klasik. Because we love Thai food and also we travel to Thailand so often, right? Yeah, very often. So we think to bring some Thai special food and nice food come to Malaysia. Yeah. Because now everyone know for the Thai food. I want to they have the Thai food come to Malaysia. If they have the Thai people come here can cook the Thai food. For me, love the Thai food. I love the cooking also. Menariknya, Thai Luck menawarkan harga mampu milik buat pelanggan untuk memberi peluang kepada semua merasai kenikmatan hidangan di sini. Our special food is tom yum, mamang noodles, and pad thai, and some our sauce and our ingredients are ingredients from Thailand, 100% from Thailand, and our sauce and paste we make ourselves. It's a homemade sauce. Kita ke berita seterusnya. Pertama Digital Berhad menjalinkan kerjasama dengan Pos Malaysia Berhad melancarkan perkhidmatan pertukaran shilling Kocek. Kocek bakal menawarkan perkhidmatan pertukaran shilling inovatifnya di seluruh cawangan Pos Malaysia di seluruh negara akan datang. Namun ketika ini ia hanya boleh didapati di 4 lokasi di Lembah Klang dan perkhidmatan itu dijangka berkembang ke 30 cawangan menjelang akhir 2023. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Pos Malaysia, Charles Brewer berkata, Kocek mampu memanfaatkan jejak runcit Pos Malaysia. Sementara itu, Pengerusi Pertama Digital, Dato' Ahmad Nazri Abdullah berkata, pihaknya gembira menjadikan produk dan perkhidmatan Kocek mudah digunakan oleh rakyat melalui rangkaian luas Pos Malaysia. Beralih ke berita sukan. Harimau Malaya terpaksa melupakan impian untuk menjulang trofi kejuaraan Piala Pesta Bola Merdeka selepas tewas 0-2 kepada Tajikistan dalam aksi final di Stadium Nasional Bukit Jalil malam semalam. Skuad Tajikistan di bawah kendalian Petar Sagat yang dilaporkan tidak dapat menurunkan 15 pemain utama mereka dilihat tampil dengan corak permainan yang lebih tersusun berbanding skuad Harimau Malaya. Kawang skuad negara bolos pada minit ke-44 melalui jaringan Cyrus Rustam akibat daripada kelemahan benteng pertahanan. Skuad negara bagaimanapun gagal menyamakan kedudukan walaupun melakukan asakan bertali arus termasuk sepakan percuma oleh Safawi Rasid yang berjaya ditepis oleh penjaga gol Tajikistan dan Lerjan Baratov. Bersambung babak kedua, pasukan pelawat berjaya menambah gol menerusi pemain gantian Samir Shahrom pada minit ke-88 setelah berlakunya salah faham di antara penjaga gol Shihan Hazmi dan benteng pertahanan Dominic Tan. Keputusan 2-0 kekal sehingga whistle penamat ditiup. England bangkit daripada ketinggalan untuk menumpaskan Itali 3-1 di Wembley awal pagi tadi sekaligus mengesahkan tiket ke Kejohanan Eropah 2024. Kemenangan itu membolehkan skuad The Three Lions membalas dendam atas kekalahan kepada skuad Azzurri menerusi penentuan sepakan penalti dalam final Euro 2020 di stadium sama. Dengan saingan masih berbaki dua perlawanan, England yang tidak tewas dalam 6 aksi perlawanan sudah pun mengesahkan kedudukan selaku juara kumpulan C. Skuad bimbingan Gareth Southgate itu hanya memerlukan satu mata sahaja lagi untuk layak ke Jerman.
dua jaringan ketua pasukan Harry Kane dan satu gol yang disempurnakan Marcus Rashford akhirnya membantu kebangkitan skuad The Three Lions selepas keninggalan 0-1 hasil jaringan rembatan jarak dekat yang Lucas Kamaka. Kini Itali perlu bekerja keras untuk layak ke kejohanan utama selepas hanya menduduki tangga ketiga kumpulan C di belakang England dan Ukraine yang berjaya menewaskan Malta 3-1. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok, Khamis 19 Oktober 2023. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Nur Alwani Zafira Khairul. Assalamualaikum dan jumpa lagi.